Hey guys, assalamualaikum. Hope you're having a good day. Welcome to Kami's vlog, and today is another friendly match we're having against the team named Bros FCP at Padang ABMK. It's at Puncak Alam. Now is around 9 p.m. almost 9 p.m. I'll be leaving in around 30 minutes. So Man, yes. Kau expect game ni hari ni untuk apa? Aku not sure kita lawan team mana. Tapi according to the orang yang siap padang, dia kata team muda-muda tapi main saja-saja je. So aku harap kita macam it's a fight lah. So aku expect kita menang 3 or 5-0 lah. Kalau dia bukan team yang memang training ke apa, aku expect kita menang 3 atau 5-0. Menang comfortably ya, Man? Well, menang comfortably lah ni. So yeah, let's just hope for the best. Kita tengok kejap lagi kat Padang. Kejap lagi sampai Padang, nak terus warm up. And then kita terus get in action, brother. Let's go. So going guys, so now we are walking into the field. I'm with my guard. Hey, what's up, Dois? Selama dah tak jumpa kau. Sumpah. Nampak dah. Aku rindu dulu kau. It's been a long time. It's been a long time, bro. Saikong, brother ku. Saikong, wait. Brazil, eh? Welcome to my vlog. What up, guys? So, here is... Welcome to my guys. What's your name? So, my name is... Arif. Bro, tulang. Bro, wadak. Wadak. Welcome to Karmic Vlog. Bro, what a player. Bro. Oh, what's up, brother? Hey, aku yang what a player tu. Serius. Banyak berapa pula? Wih. Hello Muni. Hello. Sorry dah. Sorry dah lambat. Apa dah? Dua bodoh ye. Babi. Baik. Oh. Ah, kanan dan kiri dia masuk ya. Kecil ni 2 saat dah. Okey, fit. Ah! So kita orang dah pun bagi team, kita orang dah tahu mana semua. So I hope we give our best and we can win this game. So expectation 3-1. Dari mana tengok Islam tu? Abang pun tak ada.
lambat nak rekod full game ke nak rekod moment je? Game ke? Tahu. Bateri banyak? Aku rasa bateri tak tahan kalau full game. Tapi kamera Awish ada lagi. Kosong mat. Bodoh lah, tak dapat babi. Sumpah. Manjat tergolek. Baik, dua Rafiq. Banyak sangat tukar. Govish, Govish, Govish. Kedepan Wish, kedepan Wish. Kedalam, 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 kedalam. Baik Wish, baik. Aduh, salah. Lepas tu, oh aku pun Dek, kalau tak boleh tak apa tu. Cakap dengan aku, nanti aku boleh lihat. Oh dia ni cacah lah. Main gym. Sekali lagi. Good ball lah. No shot.
Baik. Baik, Baris. Apa itu dia? Baris. Baik, Baris. Stop dia pakai. Baiklah Big Bo. Expectation aku 5-0 lah. 5-0, 5-0. 5-0. 5-0. Aku rasa akan ada Man hat-trick. Bosan lah. He shoot ke sian. What the fuck? Kita lebih-lebih juga. Banyak tak? Lawan Putrajaya? Lawan Putrajaya? Jaya Ciriti kan tu. Gerang Liga apa tu? Ciriti 2 tak pernah. Dia menang dengan tu. Suka tak diberi kredit tu. Oleh! Nah! Oh, tengok lu! Yes, Is! Tengok lu, Is! Yes, lah, Is! Brad! Come on lah, come on lah. No shot. Yes, no shot. Yes, no shot. Yes! Lek kawan, Faris. Cari side. Ji, cari side, Ji. Main tengah, main tengah, main tengah. Oh, nice, dua-dua tu. Lai mana, tengok lu mana. Makan. Okay, good. No shot, no shot. Kawal lu dan, kawal lu dan. Tengah dia, tengah dia dan, tengah. Bantu. Ya, bawa je manjat. Yeah. Nice. Yeah, selamat. Aku dapat rakam ke tak tu? Aku tak tahu tu. Aku dapat. Tak dapat daripada tadi. Kompos sikit. Win 2-0. Push goals. Manjat tadi. Tapi true lah, true. Manjat skor. Kalau kau tengok, trademark dia macam tu kan. Dia tepi. Masa tepi. Oh, dia run from tepi macam tu. Yo, tak payahlah babi. Guys, today we got an invited player from JB actually. He's a friend of mine. So, jom kita dengar apa kata-kata dia untuk first time playing dengan kami. So, introduce yourself first. My name is Lokmanul Hakim. I've been playing for JDT2 before. Okay. All I have to say is thank you for coming RC for the invitation. And the best things is for this team is the passion and the teamwork. And if you guys know, all our players can play, but No team can play better teamwork than us. Okay. Karma FC. Let's go. Yeah, kau bayar. Hey. Thank you Domi. Aika. Baik. This is Karmic Vlogs. Baik, siap. Yeah. Yes. Kosong garing. Di kosong garing. Garing, eh? Iskandar. Is.
apa pendapat kau tentang game tadi? Kau rasa game tadi main okey. Semua main okey. Bos. Tapi nak cakap okey aku tadi do interview super fuck tu. Aku tadi tiba. Wah, my last. Jangan lah. Lancarlah Bob. Oh. Eh, goal scorer. Apa pendapat kau tentang game tadi? Just a moment, 95. Got a bag. And like work. Was like work, like work. Was a deadly ball from the one and only Manjat. And I finished it with ease. Okay, what do you think about the ref just now? I think the ref would suck a pair of balls. Because clearly he doesn't know how to be a referee. So I suggest him to... Ooh, okay. Okay, fit. Sedap, okay. Tak ada tu. Tak baca tadi. Luka manjur. Azal kau. Bisa ni manjik tu. Mantap tau. Manjik, manjik. Fit, kena lebih fit. Thank you. Mi, kena lebih. Thanks lah, Putri. Eh, mana? Baik dah mana? Eh, senyum sikit, senyum sikit. Baik. Cepat. Cepat, bro. So, dia kalau masuk konten boleh, eh? Tak jatuh, thank you. Eh, tak nak, tak nak. Cepat, bro. You give me. Nice. Cepat, eh? Yeah. Wish kalau nak gerak rezim jam, bagi. Cepat, wish. W chat. W's in the chat. Eh, apa nama kau tu? Komando lah. Jom, jom, jom. Rafi, dah esok kau botol. Cepat, bro. Eh, Iskandar. Cepat, cepat. Cepat, man. Cepat. Aku ada benda nak hadir je. Fitri. Cepat, thank you. Cepat. Eh, kau start. Aku jujur cakap. Aku jujur cakap. Tadi kau tangkap bola. Aku cakap, weh, start juga ni. Main keeper. Tu yang aku lari tak start? Oh, yang tu palat lah. Tu kalau aku tumbuk lah. Kalau aku opponent, aku tumbuk lah kau. Eh, tapi... Kau aku jumpa je. Ih, tak payah lah. Belum bayar? Eh, belum tu. Cepat, Fitri. Thank you. Okay. Eh, cakap. Ciao. Cakap. Ciao. Okay, bye.